sikit. Pantas saya sikit. Pantas sikit. Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Okay, Alhamdulillah untuk story aku kali ni aku dengan Kayak yang mana Kayak aku pun tak anyir lagi. Aku turun laut 3 kali. Sekali tu tasik, tu pun tak ada hasil. So hari ni tengok macam mana. Aku berada di Jeram, Kuala Selangor. Aku akan try lah di sekitar pulau ni lah. Tengok macam mana. So apa-apa nanti aku update lagi. Okay, jom. Jajan. Lepas tu Jet Walker, Mr. Caid. Caid, okey Caid. Okey, mantap. Caid guna IB hari ni. Kayak dia parking sekejap. Dia nak hancur IB. So tengok macam mana nanti. Aku update lagi. Okay, jom. Okay, hari ni Rizzo. Korang boleh subscribe dia punya channel Crank Crew bang. Crank Crew mantap. Okey. Steady mantap. Kau jai. Pasang ni. Kau jai, okey kau jai. Mantap.
nampak geng-geng M2 berkomplot bersama dengan kita pada hari ini. Ini semua master level. Ini semua yang biasa reaper lebih kurang dalam 15 kg ke atas lah. Ini semua. Jen, terus sini.
Kapal tak ada ni. Ini sini. Kita orang akan pergi ke pulau tu lah. Sebab tadi dekat spot tadi tu tak ada apa-apa dekat bawah. Masih landai. Okay geng, sampai di sini saja story aku untuk kali ini. InsyaAllah kita berjumpa di next story lah. Terima kasih pada korang yang sudi menonton. InsyaAllah aku akan cuba buat yang lebih baik. Apapun, terima kasih. Jumpa lagi. Assalamualaikum.